PM Anwar usul rumah rakyat baharu berhampiran pengangkutan awam. Am Amnafi Keperluan Dasar Calon Tertinggi tegas tiada tapisan khas. Anthony Lok tegaskan tidak patut ada lantikan politik dalam sektor pengangkutan. Permohonan imuniti PM Anwar ditolak mahkamah tinggi. Ton M Umum Tubuh Jawatan Kuasa Orang Melayu bawah payung besar. Kembalikan kuasa Melayu, Tun M jemput ahli AMNO serta EG Gabungan Baharu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasha Jamil dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengusulkan agar pembangunan projek perumahan rakyat baru dilaksanakan di lokasi yang terletak di atas atau berhampiran stesen pengangkutan awam sebagai inisiatif untuk memperluas penggunaan sistem pengangkutan awam secara menyeluruh. Datuk Seri Anwar menjelaskan bahawa konsep pembangunan perumahan seperti itu bukan sahaja dapat menawarkan penempatan yang lebih strategik kepada golongan berpendapatan rendah malah berpotensi menyumbang kepada pembentukan gaya hidup bandar yang lebih mampan dan teratur. Menurut beliau, terdapat cadangan untuk membangunkan perumahan di atas stesen pengangkutan awam itu sendiri tetapi memerlukan pindaan-pindaan undang-undang tertentu yang sedang diusahakan. Perdana Menteri berkata demikian pada Forum Ilmuwan Malaysia Madani FIM Siri 6 di Menara Prasarana di Petaling Jaya. Forum Anjuran Kementerian Pengajian Tinggi KPT itu membincangkan topik pengangkutan untuk rakyat mengimbangi antara kemampuan rakyat, kualiti dan kemampanan pengangkutan awam. Sementara itu, Datuk Sri Anwar berkata, pendekatan platform wacana seperti forum berkenaan penting bagi memastikan dasar kerajaan digubal dengan mengambil kira suara pelbagai pihak, termasuk ahli akademik, pakar industri, penyokong kerajaan mahupun pembangkang. Jadual Ampas menyatakan bahawa tiada keperluan bagi Majlis Syura Ulama parti menetapkan dasar khusus berkaitan latar belakang calon bagi jawatan presiden dan timbalan presiden. Hashim Jasim menjelaskan bahawa hal tersebut disebabkan oleh kecenderungan dalam kalangan ahli PAS yang cenderung memilih individu berlatar belakang agama, sekaligus memastikan calon yang terpilih dalam pertandingan terbuka juga memiliki asas agama. Bahkan Hashim mengakui beliau antara yang terawal menyokong seruan supaya jawatan Presiden dan timbalannya terus diamanahkan kepada tokoh berpendidikan agama. Katanya kepada FMT, perkara tersebut tidak penting sehingga syuruh perlu menentukan, mesti berdasarkan orang-orang agama untuk dipilih. Terdahulu, ahli jawatan kuasa Dewan Ulama' PAS, Muhtar Senik mencadangkan calon Presiden dan timbalan Presiden parti di majlis Syura ulama' untuk mengawal kualiti kelayakan bagi pemegang jawatan. Cadangan itu di sebalik spekulasi jawatan Presiden dan Timbalan Presiden PAS mungkin dipertandingkan buat kali pertama dalam pemilihan dijangka September ini. Menteri Pengangkutan Anthony Locke menegaskan bahawa pendirian peribadinya adalah bahawa tidak sepatutnya ada lantikan politik dalam sektor pengangkutan awam. Menerusi laporan Malaysia kini, sebaliknya Lok berkata beliau berpegang kepada kepercayaan bahawa operator awam mesti dipimpin oleh profesional. Lok berkata sebelum ini telah menyatakan perkara tersebut kepada Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim sambil menambah bahawa perkara ini mesti dikekalkan. Apabila Datuk Sri Anwar berkuasa selepas pilihan raya umum ke-15, ketabirannya menamatkan kontrak semua pengurusi dan ahli lembaga yang dibuat melalui pelantikan politik dalam badan berkaitan kerajaan. Bagaimanapun, dua minggu lalu, semasa Kongres PKR, Datuk Sri Anwar mempertahankan pelantikan politik atas alasan bahawa pelantikan oleh kerajaan kepada individu yang layak harus dibenarkan. Pada Oktober, data Institut Demokrasi dan Hal Ehwal Ekonomi Ideas bagi bilangan pelantikan politik tertinggi yang dibuat oleh seseorang Perdana Menteri mendapati bahawa lantikan politik oleh Datuk Sri Anwar adalah yang kedua terendah keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang menolak permohonan imuniti oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mencerminkan bahawa beliau tertakluk kepada prinsip kedaulatan undang-undang sama seperti rakyat biasa. Ketua Dewan Pemuda PAS Malaysia, Afnan Hamimi Taib Azamuddin, menyatakan bahawa isu tersebut bukan sekadar melibatkan aspek perundangan tetapi juga memberi implikasi terhadap maruah serta reputasi seorang Perdana Menteri di pandangan rakyat Malaysia malah saman sivil yang difailkan oleh Muhammad Yusof Rota berhubung dakwaan serangan seksual itu dilihat bakal menjejaskan keyakinan pelabur antarabangsa terhadap kestabilan pentadbiran negara. Katanya sehubungan itu, pemuda PN mendesak agar Perdana Menteri mengambil cuti sementara bagi memberikan ruang yang sepenuhnya kepada proses perbicaraan mahkamah berjalan secara adil, telus dan saksama tanpa sebarang campur tangan kuasa eksekutif. Tambah beliau pihaknya juga mencadangkan agar Timbalan Perdana Menteri 1 atau Timbalan Perdana Menteri 2 untuk memangku jawatan Perdana Menteri bagi memastikan kelangsungan pentadbiran negara berjalan lancar sehingga kes ini diselesaikan. Beliau yang juga ahli Parlimen Al-Ustah dalam pada itu menegaskan bahawa pihaknya berpegang teguh kepada prinsip integriti, accountability dan kedaulatan undang-undang negara ini. Kita sudah bersetuju bahawa kita akan tekankan masalah orang Melayu. Bukan masalah parti itu, parti ini dan masalah orang Melayu melibatkan semua orang Melayu. Itu yang ditegaskan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad sekaligus mengumumkan jawatan kuasa sekretariat orang Melayu bagi menghimpunkan orang Melayu di bawah satu payung besar. Beliau berkata jawatan kuasa itu juga bertujuan untuk membolehkan orang Melayu kembali menguasai kerajaan. Katanya jawatan kuasa itu akan menjadi platform bagi penyelesaian masalah orang Melayu yang gagal ditangani oleh kerajaan. Tambahnya, orang Melayu memerlukan pejuang untuk menangani masalah mereka. Kini mereka belum dapat pejuang khusus. Terdahulu, Tun M mengadakan pertemuan dengan beberapa pemimpin politik bagi membincangkan agenda berkenaan. Sementara itu Tun M menjemput ahli AMNO menyertai gabungan baharu dikenali sebagai Sekretariat Orang Melayu dalam usaha mengembalikan kuasa Melayu dalam kerajaan. Bagaimanapun Tun M berkata beliau bukanlah menjemput AMNO sebagai sebuah parti untuk menyertai gerakan itu. Katanya beliau tidak mengajak AMNO secara rasmi tetapi menjemput orang Melayu dalam AMNO. Tun M berkata, gabungan kemah besar itu yang turut merangkumi PAS dan bersatu bukanlah parti politik rasmi buat masa ini. Beliau turut mendakwa kedudukan orang Melayu kini terancam malah tiada kebebasan bersuara apabila isu kaum, agama dan raja 3R tidak boleh dibincangkan secara terbuka. Sekian untuk edisi tengah hari, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia Bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasyal Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.